extraño. A ver, sigue. Con el cordecito, pum, baño, tranchanaño, tranchanaño, tranchanaño.
lain tu untuk membaiki yang sebenarnya. Kalau ni yang mana? Yang kain kain jenis kain di. Lain tu kalau tak di. Usah makron ini. Kamera ni pasti sama. Lu kita kau. Kon si dia nak tak. More on me, you know? You know.